Assalamualaikum guys. Welcome to my channel. Hari ni kita buat kek yang paling simple, kek batik nasturtium strawberry. Okey, sejom. Jangan lupa dulu subscribe, share, like, komen dan tekan loceng bagi tak ketinggalan sepanjang video. So jom saya ajar. Anti gagal, nanti cantik macam ni dan simple sangat-sangat buat benda ni. So jom guys. Mula-mula kita carikan butter, 250 gram butter atau korang beli yang butter yang satu blok macam ni. Kadang-kadang satu blok tu dia tak kena 250 gram, 225 gram pun boleh atau 227 gram pun boleh. Tapi ni saya pakai 250 gram. Dan saya masukkan susu pekat satu cawan metrik. Kacaukan dia sampai semuanya larut. Buka api yang sedang saja. Kita cuma nak cairkan butter. Jangan terlampau kuat api. Nanti hangit. Yang dah cair kita masukkan nasturtium 2 cawan metrik. Okay, so kacaukan nasturtium ni sampai semuanya rata. So bila dah rata, okay. So bila dah rata, kita masukkan satu biji telur grade A atau B atau C, boleh je. Saya masukkan asam vanila satu sudu makan dan kita kacau. Kalau korang yang tak suka telur, boleh je skip, tak ada masalah, okay? So kalau korang letak telur, lagi rasa lemak dan berkerim lah. Lagi berlemak, lagi sedap. So kalau korang ada strawberry, korang boleh masuk terus strawberry, buah strawberry, okay? So korang gaulkan dia. Tapi korang kena hancurkan dululah. Masukkan, tak perlu air, korang hancurkan buah strawberry tu. Kalau tak ada, korang masukkan pewarna dan perasa saja. Saya masukkan pewarna dan perasa strawberry. Pastikan korang punya kuali ni api yang sederhana. Tak boleh kuat. Sederhana saja. Okey, korang masukkan perasa strawberry dan pewarna pink. Macam itulah. Kalau korang ada buah strawberry, korang boleh letak dalam ni. And then ni paling simple saya buat. Kita guna nasturtium sahaja. Okay. So ni kita dah siap. Dah gaul, dah rata dan bau pun dah naik. Kita bolehlah masukkan biskut Mary ni. Saya pakai satu pack dalam 300 gram macam tu. Korang patah-patahkan dulu kalau korang rajin lah. Kalau macam saya ni, saya terus masuk je. Okay, saya kacaukan dia, ratakan dia. Saya pecahkan kat dalam ni. Sebelum korang nak masuk tu, korang pecahkanlah dulu. Kalau nak lebih mudah untuk gaul. Ni saya kacau sambil saya pecahkan. Ni masih saya buka api. Sebab kita nak lembutkan sedikit kita punya biskut ni. Kalau korang suka biskut tu keras dan rangup, korang boleh tutup dah api. Kalau korang suka biskut tu lembut, korang kena buka api dan gaulkan dia sampai semua sebati. Gitu. Semua sebati dan korang punya biskut pun dah panas. Semuanya dah kena panas. Dah lembut. Korang barulah boleh mampatkan dia dekat loyang korang. Bekas korang. Loyang or bekas korang. Okay. So korang boleh pakai, saya pakai loyang 6x6. Kalau korang pakai 5x5, dia agak tinggi sedikit. Untuk ikut korang lah. So ni saya pakai 6x6. Korang just terus je masuk. Tak ada masalah. Okay. So ni paling senang. Dan bahan ni pun tak banyak. Kalau korang tak ada perasa warna. Kalau korang ada perasa pink. Korang just letak warna pink. Perasa pink je. Perasa pewarna pink. Kalau korang tak ada perasa strawberry. Korang letak je pewarna pink. So nampaklah cantik sedikit. Nasturtium tu dia tak ada warna, dia kosong je. So kita warnakan dia pink. Gitu. Tapi ni rasa strawberry dia agak rasa masam-masam dan macam yogurt lah rasa bila nasturtium campur strawberry ni. So kek batik ni rasa yogurt. Ni masih suam, saya letak dia. Kalau dia dah sejuk, dia agak payah sikit lah kalau korang nak mampatkan dia. So ni dia suam-suam. So mudah sikit lah kita nak mampat dia. So saya pakai tangan je.
Saya lebih suka pakai tangan lagi mampat dan padat bila kita tekan-tekan dengan tangan. Kalau korang nak buat potluck ataupun untuk dessert kat rumah untuk anak-anak korang, korang boleh cuba resepi ni yang paling senang, mudah sangat-sangat dan bahan pun senang sangat nak dapat. Korang kena cuba, okey? Okey, so ni saya dah mampatkan. And then saya akan letak dekat tepi sekejap. Kita nak buat coklat. Coklat dia. Okey. Ni dia. Nampak tak? Okey, so ni kita letak tepi. So saya pakai white coklat. Kita panaskan kita punya kuali dan kita letak alas dia. Dan kita letak periuk kat atas macam ni. Korang boleh tengok lah saya buat ni. Ni kita panaskan coklat dengan wok. Okay. Panaskan coklat memang kena pakai wok saja, bukan panas atas dapur. Dia tak akan cair. Kita pakai wok. Okay. Dan saya masuk whipping cream dalam 1/2 cawan. Coklat tu saya pakai dalam 500 gram. Okay. Kalau korang nak suka coklat pakai cawan pun boleh. Korang letaklah satu cawan. Lagi satu, 1/2 cawan. Coklat white. Okay. And then whipping cream kita letak 1/2 cawan saja. Ini kita cairkan dia. Bila air korang dah panas menggelegak, korang kecilkan api. Okay. Jangan terlampau panas sangat. Dia pun tak. Nak cairkan coklat pun tak boleh terlampau panas sangat juga. Dia just suam-suam je gitu. Dia akan cair. Coklat mudah cair begitu. Okey, so ni dia. Kita punya coklat white dah cair. Kalau korang nak pakai coklat strawberry pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Dan ini saya bagi dua. Saya bagi dua tapi satu tu saya tak bagi banyak lah. Saya letak sikit warna putih. Dalam 1/2 cawan macam tu lah. Saya letak dulu. Okey. Ni warna putih. So saya layerkan pertama. Sebenarnya tak nampak pun sebab ni piece. Belah atas coklat dia saya tak buat tebal sangat pun. Kalau korang nak buat tebal boleh je. Korang boleh buat 1 kilo coklat. So tebal lah kat atas tu. So ni yang lebih dia. Saya letak perasa dan pewarna pink. Perasa strawberry dan pewarna pink. Begitu. Susah tu nak sebut. Perasa dan pewarna pink. Rasa dan warna pink. Okay, so kita terus tuan. So korang kena sejukkan sekejap dalam 30 minit dalam peti ais. And then keluarkan dan baru letak warna pink. Okay, kalau korang tak nak ada white coklat kat bawah tu, tak ada masalah. Korang just terus je letak warna pink kat atas je. Okay. Korang boleh terus je letak coklat. Coklat strawberry kita kat atas ni. Okay. So korang letak mula daripada bahagian ujung macam tu. Ni yang saya letak. Korang boleh tengok lagi. So nanti dia akan perlahan demi perlahan akan turun gitu. Korang boleh tengok saya punya, saya tuan coklat. Mulakan dengan ujung. Okey. So ni saya sejukkan dalam 4 jam macam tu baru saya potong. Okey, kalau ada bubble tu korang korang sapu-sapulah, cucuk-cucuklah dengan garpu atau sudu bagi tak ada bubble. Okey. So ni dah 4 jam saya biarkan dekat peti ais. So kita boleh potonglah. Kalau boleh tinggalkan semalaman lagi cantik. So ni 4 jam kira dah boleh potong jugalah. Okey. Tepi dia ni. Pastikan korang kena letak kertas minyak, okey? Kalau untuk makan kat rumah, korang tak ada kertas minyak, tak ada masalah pun. Korang just olehkan dengan butter atau minyak kat bekas korang tu. Bagi mudah untuk keluar lah. Untuk korang nak potong nanti, nak makan, dia melekat pula. Okey. So, ni hasilnya. So, potongan untuk kek batik ni, teknik dia, korang kena panaskan
Korang kena guna air panas. Rendam pisau tu dengan air panas. Okay, dan nak potong tu lap dulu pisau tu, jangan basah-basah korang potong. Okay, lap dulu pisau dan potong gitu. Okay, ni saya potong tepi dulu. Ni pi saya potong. Nak tunjuk, nak ambil gambar nanti nampak lebih cantik lah. Kita nak sejukkan, cuba kita nak sejukkan bahagian atas. Untuk bahagian bawah mudah je dia sejuk. 2 jam dia dah sejuk dah dalam peti. Okey. Okey, so ni saya nak buat ambil gambar, saya potonglah tepi ni dulu. Okey, so setiap potongan korang, korang celup dengan air panas, lap. Okey, setiap potongan kena lap pisau tu agar nampak potongan tu kemas dan cantik korang punya permukaan kek batik. Okey, so ni saja saya punya resepi yang paling simple sangat-sangat dan mudah, terpaling cepat. Korang kena cuba. So kita jumpa next video. So ni saya potong. Setiap potongan saya akan lap dan saya akan rendam dengan air panas. Begitulah. So guys, selamat mencuba. Kita jumpa next video. Terima kasih yang dah subscribe, share, like, komen. Dan supaya guys, kek batik Nestum strawberry ni sedap sangat-sangat. Ha, rasa yogurt yang fresh, ha, gitulah. So guys, selamat mencuba. Kita jumpa next video. Assalamualaikum. Bye guys.